Ya, terima kasih, Rashidi. Seterusnya, kita ke Sarawak. Antara tumpuan utama dari Bumi Kenyalang petang ini, penemuan dua lagi telaga minyak dan gas di Sarawak serta projek pembinaan Jabatan Batang Lupar tingkatkan ekonomi rakyat. Laporan lanjut bersama Buma Win. Buma. Baik, Zira. Terima kasih. Salam hormat dan salam sejahtera. Dua lagi telaga minyak dan gas baru ditemui di kawasan pesisir pantai Sarawak. Ketua Menteri Dato' Parti Gia Ban Johari Tun Apeng memberitahu penemuan dua lokasi itu telah dimaklumkan oleh pihak Petronas dalam pertemuan dengannya baru-baru ini. Dato' Parti Gia Ban Johari berkata penemuan sumber baru tersebut akan memberi pendapatan tambahan kepada Sarawak untuk disalurkan kepada pembangunan Sarawak. I think Petronas is going to issue the what I call the statement. There is a possibility beside the Central Laconia and Baram Delta could be another new discoveries, two new discoveries. This one I just indicate to you lah just now. Meaning if that is the case, based on our commercial settlement agreement, CSA, meaning we are going to do our part lah. In the developing of those areas. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas majlis pecah tanah projek Jabatan Batang Lupa di Sibuyau. Dato' Parti Gia Ban Johari berkata Kerajaan Negeri Menerusi Petros akan mengadakan perbincangan lanjut dengan Petronas untuk langkah seterusnya sejajar dengan perjanjian Malaysia. Mengenai pembinaan Jabatan Batang Lupa, beliau berkata ia merupakan jambatan terakhir dalam rangkaian jalan pesisir dan jajaran jalan utama kedua yang akan memberi manfaat besar kepada landskap ekonomi dan pendapatan rakyat setempat. Semua dah ada jambatan dah. Sikit ingat dah. Semua jambatan tu saya dah tol lah. Saya dah tol. Kata denan tambah OL jadi tolol tu. Okey. Kena jambatan Semenanjung semua dah tol. Kita saya dah tol. Dan saya ada ferry lagi lah. No more ferry, no more tol. Okey. That is what GPS has fulfilled. Ada orang lain janji. Tok dekat tok banyak orang lah janji tok. Jambatan Batang Lupa sepanjang 4.8 km itu dijangka siap dalam tempoh 4 tahun dibayai sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak dengan kos kira-kira RM848 juta. Ringgit. Sementara itu, Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Dato' Julaihi Narawi dalam ucapannya memberitahu projek pembinaan Jabatan Batang Lupar amat penting untuk melengkapkan jaringan jalan pesisir dan jajaran jalan utama kedua. Apabila siap kelak, rakyat di kawasan sekitar akan menikmati limpahan pembangunan seterusnya dapat meningkatkan sosioekonomi mereka. Jelasnya, projek itu juga merupakan salah satu antara 13 buah jambatan yang dibiayai sepenuhnya Kerajaan Negeri yang melintasi kawasan luar bandar di Sarawak. Ini secara tidak langsung dapat menyumbang kepada pembangunan kawasan luar bandar. Terdahulu berucap dalam majlis sama, Ahli Parlimen Batang Lupa Dato' Sri Rohani Abdul Karim berkata pembinaan jambatan itu membuktikan keprihatinan Kerajaan Negeri terhadap rakyat selain ia akan menjadi jambatan ikonik yang menjadi kebanggaan rakyat Sarawak. Baik, dalam pada itu penduduk yang ditemui amat teruja dengan pembinaan Jabatan Batang Lupar yang menghubungkan kawasan Sibuyau dan Meludam. Ini sekaligus mengurangkan jarak dan masa perjalanan dari Kuching atau Sibuyau menuju ke bahagian Betong. Angan teruja dan impian penduduk-penduduk di kawasan Sibuyau ini telah menjadi kenyataan pada hari ini. Maka kita amat gembiralah kerana jambatan ini akan dibina dengan ada siapnya nanti, maka untuk memudahkan perhubungan dari jambatan dari Sibuyau hingga ke Meludam. Saya mengingat puas hatilah itu kerajaan Sarawak ada buat itu jambatan itu di kawasan Sibuyau lah. Itu atau jabatan ini sudah siap, memang boleh maju dari tempatan Sibuyau lagi lah. Harap itu jabatan akan jalan
projek jalan cepat semungkin lah. Amat berarti dan bermakna lah untuk memudahkan perjalanan, untuk memudahkan masyarakat-masyarakat setempat khasnya untuk di Sebuyau dan tempat-tempat di sekeliling tu lah. Pembinaan Jambatan Batang Lupa yang menelan kos kira-kira 848 juta ringgit ini dijangka siap dalam tempoh 4 tahun. Apabila siap, Jambatan Batang Lupa akan menjadi antara terpanjang di Malaysia merentasi sungai dengan panjang kira-kira 7 km dari Triso di Mudam ke Sebuyau. Desa Bina Diri DBD Kuching disaran menjalin lebih banyak kerjasama strategik dengan pelbagai agensi kerajaan agar penghuninya dapat dilengkapi dengan pengetahuan dan kemahiran untuk berdikari. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, ia penting bagi melatih penghuninya seterusnya dapat diintegrasi semula ke dalam masyarakat. Jelasnya antara agensi itu termasuklah Jabatan Pertanian yang boleh memberi kemahiran dalam bidang pertanian seperti kaedah tanaman hidroponik yang boleh memberi manfaat kepada penghuni selepas keluar dari institusi kebajikan itu. Dato' Sri Fatimah menyatakan demikian bersempena lawatannya ke Desa Bina Diri Kuching dekat Kota Samarahan. DBD Kuching mempunyai 29 penghuni membabitkan pelbagai latar belakang kaum, umur dan jenis penyakit mental. Beliau sebelum itu turut meninjau fasiliti DBD bagi kegunaan penghuni. Kerajaan Sarawak memperuntukkan sebanyak RM320,000 bagi melaksanakan 5 projek pembersihan dan penyelenggaraan sungai di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Senadin di Miri. Menteri Pengangkutan yang juga ADUN Senadin, Datuk Lee Kim Shin berkata, langkah tersebut adalah susulan daripada banjir yang melanda kawasan Permai Jaya, Desa Senadin dan Tudan awal Januari tahun ini. Katanya kerja-kerja penyelenggaraan dan pembersihan sungai di kawasan terbabit telah pun bermula sejak 8 Mac lepas. Beliau berkata demikian selepas membuat tinjauan untuk kerja-kerja pembersihan Sungai Adong di Permai Jaya Miri. Tambah beliau, 5 projek ini adalah kerja-kerja pembersihan Sungai Adong, pembersihan Sungai Miri Kecil, pembersihan dan mengorek tanah dalam parit di Jalan Indah 3 Desa Pujut, membersih parit besar di Jalan Perdana Tudan Desa Ras Fasa 3 dan 5 serta membersih perparitan tanah di Tudan Fasa 3 dan 5. Sementara itu, Datuk Lee memberitahu Kerajaan Persekutuan turut memperuntukkan RM720,000 bagi 4 projek penyelenggaraan kolam iaitu di Senadin Fasa 7, Ketin Water Senadin, Tanah Bencah Permai Jaya dan di Senadin. Jelas beliau, 2 daripada 4 projek di bawah Kerajaan Persekutuan telah bermula 15 Mac lepas, manakala 2 lagi pada 16 Mac. Baik, saudara, sekian berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Zera di Angkasa Puri. Silakan, Zera. Baik, terima kasih, Buma. Saudara, Sabah menyasar